khabar semua? Dah dengar. Alhamdulillah dah dengar. Okey. Alhamdulillah hari ini perasaan saya rasa sangat sayu. Tadi Dr. Menong melihat keluar kan, kita ada banyak pokok-pokok di luar, pemandangan indah di luar, tapi belum melihat dari dalam rumah dan tak boleh nak keluar, boleh nak jalan-jalan kat luar kan. Sekarang semua rasanya, semua pun perasaan orang sama dengan kita kan. Di mana-mana perasaan sayu je rasanya kan. Perasaan sayu, kita tahu banyak yang yang saat ni kalau frontliner di hospital, doktor-doktor, nurse yang bertugas, polis kan, semua betul-betul lumus bekerja untuk memastikan semua kita selamat kan. Kita di rumah hanya mampu mendoakan kan, hanya mampu menambahkan zikir, menambahkan solat. Kita doakan untuk semua sahabat-sahabat kita di luar sana yang bertugas. Ada waktunya Allah pilihkan siapa yang bertugas, siapa yang harus setia di rumah. Ini tanggungjawab kita juga, duduk di rumah, bersabar di rumah. Namun ini adalah waktu yang baik juga untuk kita terus refleks, melakukan reflection, melakukan perenungan kan. Betapa perjalanan hidup yang telah kita lalui sampai ke tahap ini ya. Apa yang telah kita lakukan sampai ke hari ini ya. Apa yang telah kita contribute kepada agama ni, kepada negara kita. Dan yang katalah kan, just saya terfikir je, katalah ni hari terakhir kita, Cik Razif. Andainya ini hari terakhir kita kan. Hari terakhir kita berakhir dengan kita tak boleh keluar, kita berada di sini dan Allah takdirkan ni hari terakhir kita. Agak-agaknya apalah amalan kita yang akan menjadi penyelamat kita di akhirat nanti, yang akan menjadi bukti bahawa kita cintakan Allah, yang akan jadi penyebab kita akan masuk barisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan membuat amal kita nanti berat ditimbang untuk masuk ke syurga Allah. Ini satu perenungan kan untuk kita sama-sama, di samping kita berinteraksi dengan keluarga, memikirkan apa menu kita nak masak hari ini, tapi juga saya nak ajak kita sama-sama berfikir apa yang akan kita lakukan lebih baik nanti kan? Ataupun sebelum kita berfikir apa yang lebih baik yang kita akan lakukan nanti, kita fikirkan dulu apa amalan yang lepas, yang baik, yang akan membantu kita nanti, yang akan menyelamatkan kita nanti. Ini perasaan tu rasa sayu sangat kita memikirkan ini kan. Tentu anda semua juga sama kan. Awal-awal masa isu COVID ni, saya tak anggap serius sangat. Saya anggap semua satu isu yang akan berlalu, yang akan berlalu sebentar sahaja. Sebentar, okey, kecoh-kecoh. Tapi makin hari makin kita tak jangkakan sampai ke mana ni. Dan saya fikirkan apa ya, mahu Allah di sini, pasti ada mahu Allah yang sangat besar di sini. Sebab Allah tu sangat penyayang, Allah tu sangat mencintai kita hamba-Nya. Dan pasti ada sesuatu yang Allah nak bagi pada kita, yang ingin kita belajar dari peristiwa ni. Dan kita dah berapa hari buat live ni, dan macam-macam kita bicarakan. Kita tentang solat, kita bicara tentang rezeki, semalam kita bicara. Dan hari ni rasanya topik yang paling berat lah, paling berat yang kita nak bicarakan, yang tentang cinta. Tentang cinta Allah pada kita, tentang cinta kita pada Allah. Cik Razif ada nak sampaikan sesuatu? Saya rasa sebab sangat. Saya cuma ingin mendoakan kepada semua orang di luar sana, kan, di mana pun anda berada, sama ada anda di hospital, anda di police station, di pharmacist kan, ataupun anda di bidang news, di mana pun anda berada kan, kami sentiasa mendoakan anda, semoga Allah jaga dan pelihara
kan. Sebab kita tak tahu siapa yang lebih bernasib baik kan, apakah orang yang duduk di luar rumah ataupun orang yang sedang berjuang di luar sana. Sebab end game ya, kita selalu mendoakan, ya Allah masukkan aku ke dalam syurga-Mu ya Allah, ya Allah hindarilah aku dari azab api neraka-Mu ya Allah kan. Jadi Allah perjalankan seseorang itu kan, supaya dia dapat masuk syurga kan. Jadi jangan kata orang yang di Palestin kesian dia kan, jangan kata orang yang di mana-mana sedang berjuang kesian mereka, tak kan. Sebab mereka sedang membuktikan cinta mereka kepada Allah. Kita bukan nak mencari, tapi kalau itu tugas dan tanggungjawab kita harus laksanakan. Dan ketika kita laksanakan dengan hati yang ikhlas, insya-Allah Allah akan jaga. Dan semoga ramai orang yang di luar sana yang sama-sama membantu, memberi sumbangan, bersedekah untuk meringankan setiap sesuatu yang dilakukan. Jadi itulah sedikit yang ingin saya sampaikan. Saya tiba-tiba tadi teringat tentang bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu sayang pada kita kan, kita umatnya, begitu risaukan bagaimana kita di akhir zaman ini kan. Sebab baginda mungkin dah diperlihatkan oleh Allah semua peristiwa di akhir zaman ini, apa yang akan terjadi kan. Dan kita kadang-kadang bila kita dah berada di zaman itu pun kita tak sedar lagi kan. Kita mungkin rasa ini just part dari apa yang berlaku dalam dunia kan, satu krisis, satu virus, wabak kan. Tapi Allah tu sebenarnya dah plan semuanya apa yang terjadi di dunia ini. Kita ni adalah sebahagian dari plan yang sebenarnya kita dah boleh agak, dah boleh predict, dah boleh buat preparation. Cuma kalau kita berada dalam denial, kita tidak mahu mengakui hal itu, kita sentiasa mencari ini tak ada apa-apa, ini is okay. Sedangkan sebenarnya kita perlu ready, itu saja. Kerana Allah dah memberi tanda-tanda, Allah dah memberi alamat-alamat supaya kita umat Islam ni menjadi umat yang paling terkedepan ya, umat yang paling maju sebenarnya. Sebab Allah dah bagi semua isyarat-isyarat. Sekarang zaman apa, sekarang apa yang akan berlaku, supaya kita dapat buat persiapan lebih daripada yang lain ya. Cuma kita kadang-kadang mungkin terlalu kurang mengkaji hal-hal ini. Kita hanya bergantung pada news, tergantung pada Google kan, apa yang terjadi dalam ni bukan merujuk kepada Al-Quran, bukan merujuk kepada hadis-hadis kan. Itu yang membuatkan kita ketinggalan. Jadi pada saya sekarang lah Cik Razif, orang yang paling terkedepan bukan orang yang tahu news, bukan orang yang tahu ni, tapi orang yang mengkaji Al-Quran, dan orang yang mengkaji kitab-kitab, orang yang mengkaji hadis-hadis yang memahami hal ini. Satu hal yang paling simple lah saya rasa, yang paling basic untuk kita fahami adalah siapa kita sesungguhnya. Ya, dalam keadaan macam ni dah tak boleh nak saya bukan nak mengajak kita bersedih ya, tapi saya nak mengajak kita supaya kita bersemangat lagi, supaya kita bersemangat, tapi semangat yang jelas, yang clear, yang nyata, berpandukan Al-Quran, berpandukan pada ajaran agama ya. Saya bukan ustazah, kami bukan ustazah, tapi kita adalah seorang hamba Allah yang ingin menjadikan Islam itu a way of life, cara hidup kita kan. Saya teringat kisah, yalah, bila kita nak faham untuk apa kita diciptakan Allah, kita perlulah merujuk kepada kisah kita yang pertama, ini Nabi Adam ya. Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam kan, Nabi Adam di mana alaihissalam yang kisahnya tu diceritakan di dalam Al-Quran ya, dalam surah Al-Baqarah, kalau tak salah saya ayat yang 30 dan seterusnya tu, semua banyak kisah tentang penciptaan manusia, penciptaan Nabi Adam. Bahawa kalau kita ingat kan, Allah memanggil para malaikat kan, Allah memberitahu bahawa aku akan menciptakan seorang khalifah di muka bumi. Jadi waktu Allah menyampaikan pada para malaikat tu, Allah dah sebut, aku ingin menciptakan seorang khalifah di muka bumi. Jadi memang tugas kita tu ataupun peranan kita tu, Allah dah bagi tahu dari awal bahawa kita adalah khalifah. Khalifah di muka bumi kan. Khalifah tu maksudnya wakil kan, pemimpin, wakil Allah, bukan wakil rakyat. Jadi kita sebenarnya kita tak perlu macam ni ya, kita selalu pandang tinggi lah pada wakil rakyat kan. Dia tu wakil rakyat. Tapi sesungguhnya kita semua ni adalah wakil Allah yang lebih, Masya Allah kan,
jawatan yang paling tinggi di dunia inilah. Ini wakil Allah kan, wakil raja segala raja, wakil Tuhan yang menciptakan alam semesta ni, bumi, semua apa makhluk yang ada di muka bumi ni, dialah yang menciptakan. Maka kita adalah diciptakan sebagai wakilnya di bumi ini kan. Dan kalau kita lihat secara ringkas kisah Nabi Adam ni, bagaimana Nabi Adam diciptakan, kemudian malaikat bertanya, kenapa kau nak menciptakan makhluk yang akan membuat kerosakan di muka bumi? Seolah malaikat dah tahu dah kan apa yang akan terjadi kan. Allah jawab, Allah kata, aku mengetahui apa yang kamu tidak ketahui. Jadi ada sesuatu, ada misteri di sini ya. Dan kita lihat bila Nabi Adam diciptakan, Nabi Adam kan tadi Allah beritahu nak jadi khalifah di muka bumi. Tapi lepas Nabi Adam diciptakan, dia tak terus dihantar ke bumi kan. Nabi Adam diletakkan di dalam syurga. Nabi Adam diletakkan dalam syurga, mempunyai kehidupan yang punya facilities yang sangat luar biasa dalam syurga kan. Digambarkan syurga tu sangat indah, digambarkan syurga tu dengan penuh kemudahan, nak apa semua dapat kan. Maka kita cerita yang famous kan, maka Nabi Adam pun merasa kesunyian walaupun dah ada semuanya, tapi dia merasa kesunyian kerana ada fitrah dalam dirinya, ingin berkasih sayang kan, ingin memiliki teman, ingin mempunyai sahabat, itu tidak terpenuhi. Maka akhirnya Allah ciptakan Hawa sebagai pasangannya kan. Itu fitrah pertama manusia. Sebab manusia ni Allah ciptakan fitrah dia tu selain untuk dirinya, dia untuk memberi, untuk menyayangi, untuk melindungi, untuk membantu kan. Ini semua fitrah manusia yang kalau tak dikeluarkan dia pasti gelisah kan. Itu yang kita belajar dari kisah Nabi Adam, di mana dia memerlukan seseorang ya, seseorang untuk disayangi. Maka Allah ciptakan Siti Hawa. Dan kita lihatlah lepas tu ada sejarah di mana syaitan menggoda kan. Ini tadi saya tak skip kisah tu tadi kan, bagaimana syaitan ni salah satu dari makhluk jin kan, yang menjadi kerana ibadahnya yang banyak, maka dia pun masuk dalam masa tu sama-sama kan dengan para malaikat. Di waktu Allah perintahkan semua para malaikat sujud, tapi Azazil tak mahu kan, nama dia dulu tu Azazil tu tak mahu sujud. Dia tak mahu sujud. Kenapa dia tak mahu sujud? Sebab dia kata aku diciptakan dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi dia melihat fizikal manusia tu, sedangkan semua malaikat lain sujud sebab perintah Allah. Sebab mereka melihat roh yang ditiupkan oleh Allah ke dalam Nabi Adam itu kan, sesuatu yang mulia, sangat mulia. Dan kita lihat bila kerana itu, maka akhirnya Iblis ni dilaknat, maka dikeluarkan dari syurga. Dan dia bersumpah kan akan menghasut anak cucu Adam, dan akan membawa dia sama-sama ke dalam nerakanya Allah nanti. Dan Allah kata okey, Allah perkenankan permintaan dia akan hidup umur panjang sampai akhir zaman. Tapi satu je Allah kata, dia tak akan mampu menghasut orang-orang yang ikhlas. Itu Allah dah buka dalam sejarah kan, senjata manusia yang pertama tu adalah ikhlas kan. Ikhlas ni yang akan menyelamatkan kita dari tipuan syaitan, dari godaan syaitan, terutama dalam keadaan yang sekarang lah kan. Ikhlas ni senjata kita. Okey, berbalik tadi pada kisah Nabi Adam. Jadi bila Nabi Adam diciptakan ada pasangan, kemudian syaitan mula menjalankan misi dia macam mana nak menggoda. Dia tahu dia tak boleh goda Adam. Akhirnya dia pergi goda dia goda isterinya kan. Digodakan isterinya. Singkatkan cerita ni, akhirnya Nabi Adam dan Hawa termakan buah kuldi, ya, buah larangan. Bayangkan di syurga tu semua ada, semua benda ada kan. Dan Allah kata kamu boleh bebas ambil apa saja, makan apa saja, kecuali jangan hampiri satu pohon. Hanya satu benda yang tak boleh. Tapi di situlah yang sebenarnya menjadi ujian ya. Sebenarnya ini semuanya satu training yang Allah siapkan ya. Kalau ini dari kefahaman saya kan, dari
hikmah yang boleh kita ambil sama-sama, bahawa malaikat Allah SWT telah prepare manusia sebelum dijadikan khalifah di muka bumi. Dia bagi training dulu, dia prepare dulu Nabi Adam menghadapi ujian, menghadapi godaan, apa yang dia akan hadapi, face di bumi nanti. Antara ujian terbesar tu adalah syaitan, iblis, yang akan sentiasa menggoda untuk merosakkan, untuk menjerumuskan anak cucu Adam ke jalan yang salah, ke jalan yang sesat. Jadi Allah bagi pelajaran sebelum Nabi Adam dan Siti Hawa diturunkan ke bumi. Itu pelajaran yang sangat berharga kan. Jadi bila mereka makan buah kuldi, apa yang berlaku? Pakaiannya ditanggalkan kan semua. Jadi berada dalam keadaan yang sangat malu. Sangat malu ni adalah keadaan yang paling worst yang pernah manusia lalui, pernah rasakan ya. Keadaan yang sangat malu, shame. Kalau dari sudut energy level, manusia yang berada dalam keadaan shame ni energi yang paling rendah, paling teruk lah sebenarnya kan. Dan waktu itu, dan Nabi Adam bertaubat, minta ampun kepada Allah, hingga akhirnya mereka dimaafkan, tapi tetap dihantar ke dunia. Jadi sebenarnya Nabi Adam apa tipu daya masa tu apa yang syaitan sampaikan kepada Nabi Adam sehingga dia termakan kepada Hawa. Kepada Hawa. Kan itu yang disampaikan tu, dia kata Allah tak benarkan makan buah kuldi tu sebab buah kuldi tu boleh hidup kekal di syurga. Siapa yang makan buah kuldi itu akan hidup kekal di syurga. Jadi itu ya, dari sini kita belajar tentang kelemahan manusia. Kelemahan seorang wanita tu ialah dia tak nakkan dia ada rasa memiliki perempuan ni. Kalau dia dah sayang, dia tak nak berpisah, dia tak nak berkongsi, dia tak nak kuat mungkin rasa pemilikan pemilikan tu. Jadi dia tak nak terus. Dia nak kekal dalam syurga supaya dapat terus bersama dengan Adam kan. Jadi kerana tu dia kata sebenarnya Allah hanya nak ni aja, Allah tak ni kan. Jadi dia naklah apa yang dihasut oleh syaitan tu, dia nak duduk dalam syurga. Jadi di sini kita belajar juga kelemahan seorang lelaki itu adalah wanita ya. Kelemahan lelaki itu adalah wanita. Nabi Adam ni punyalah kuatnya, syaitan tak boleh hasut dia. Tapi bila isteri cakap, Allah bang, teringilah bang, Allah bang sikit je bang, takkan tak boleh, Allah tu kan maha pemaaf, Allah tu kan jadi Nabi Adam tak mampu nak menghadapi rayuan dari isteri dia kan, dari rayuan dari seorang wanita. Ini bahaya ya, ini untuk wanita juga, untuk para suami juga. Mungkinlah tu senario yang berlaku kan. Jadi dan dari situ mungkin ada pelajaran yang kita Allah pasti nak ada pelajaran yang Allah nak bagi pada kita dengan setiap peristiwa itu kan. Jadi akhirnya mereka makan buah kuldi itu. Itulah yang ini semua senario yang dibuat supaya jadi pelajaran untuk kita. Akhirnya mereka dihantar ke bumi kan. Bila dihantar ke bumi, sebagai apa tadi yang awal? Sebagai apa? Sebagai khalifah. Sebab sebagai itu khalifah. Bukannya kerana dah bersalah tu akhirnya dibuang ke bumi. Tidak. Masa Allah ciptakan Nabi Adam dan Siti Hawa tu pun memang Allah dah beritahu dah, aku akan mencipta seorang khalifah di muka bumi kan. Jadi Nabi Adam disiapkan dulu. Dia tahu siapa musuh yang utama. Musuh utama dia adalah syaitan, dan bagaimana godaan tu berlaku. Jadi lelaki itu adalah pemimpin dan perempuan itu adalah yang perlu dipimpin ya. Dia perlu dipimpin, tapi bukan bermaksud perempuan tu tidak punya kelebihan. Perempuan tu very powerful. Dari kisah ni tunjuk betapa powernya pengaruh seorang wanita. Jadi tergantung pengaruh tu nak dibawa ke mana kan. Kan boleh goda suami abang, solatlah jemaah bang, abang azan lah bang, bacalah Quran bang kan. Itu godaan yang baik. Sikit lah banyak sikit kan. Dah tu lah bang, janganlah tengok Facebook je kan. Peganglah tasbih kan. Jadi tergantung godaan mana yang kita nak bawa, ke arah yang baik atau ke arah yang tidak baik kan. Tapi kalau suami pula, dia dah tahu dia mudah lemah pada wanita, sama ada isteri ataupun bukan isteri. Itu sebabnya Allah bagi ujian dia. Allah buka pintu ujiannya tu, boleh kahwin 4. Kan Allah kata boleh nak kahwin 2, 3. Ini dah masuk topik lain pula ni kan. 2, 3 atau 4. Tapi
yang kalau kamu takut tidak berlaku adil, cukuplah satu kan. Ini bukan nak topik nak bicarakan hari ini, tapi nak bagi tahu bahawa godaan lelaki tu, ujian terbesar lelaki tu adalah wanita kan. Wanita, dan bila hak itu dibukakan, dibenarkan, itu lebih ujian lagi kan. Begitu juga dengan wanita. Wanita ujiannya adalah lelaki, dia nakkan kesetiaan, tapi Allah izinkan suaminya berpoligami. Ini semuanya adalah cara Allah supaya kita mengenal dia, supaya kita tidak leka. Wanita tu kan, kalau dia dah berkahwin, hidupnya segalanya adalah untuk suami kan. Tapi Allah nak bagi tahu kesetiaan suami itu kita tak boleh jamin kan. Hanya Allah segala-galanya, hanya Allah yang paling setia kan. Begitu juga dengan suami kan, lelaki yang ujiannya adalah wanita, tapi bukan itu sumber bahagia sesungguhnya kan. Banyak orang yang berpoligami juga akhirnya susah hati, pening kepala, banyak ini kan. Dan semuanya tergantung kepada iman, bukan jumlah isteri, bukan poligami atau tidak, tapi adalah iman dan takwanya kan. Apa yang ujian yang Allah bagi semata-mata adalah untuk mendekatkan kita kepada dia balik. Jadi saya teringat betapa tadi kan, macam kita fikir tadi nasib orang, bagaimana mereka ada makan ke tak dalam saat macam ni kan. Ini adalah fitrah, perasaan kasih sayang yang Allah bagikan, care yang Allah bagikan, yang sebenarnya dari mana perasaan ini berasal kan. Bayangkan kita tak ada connection apa-apa pun kan, kita tak ada hubungan pun dengan orang jual nasi lemak tu kan, tapi Allah titipkan dalam hati kita rasa care dengan mereka kan. Kita rasa bimbang macam mana dia orang makan ke tak, dia orang ada duit nak belanja ke tak kan. Kita fikir macam tu. Apakah Allah tidak berfikir seperti itu kan? Kalau kita kesian dengan mereka, betapa kasih sayang Allah pada hamba-hamba ni, yang kerana dia yang ciptakan, dia yang ciptakan semua kita. Apakah Allah tidak punya belas kasihan kepada kita melihat semua kesusahan kita? Pasti. Kalau kita punya perasaan sayang pada sahabat-sahabat kita, apatah lagi Allah sebagai Tuhan yang menciptakan. Tapi Allah nak kita rasa benda ni kan. Allah nak kita care, Allah nak kita memahami hal ini kan. Satu lagi yang saya teringat, macam mana perasaan seorang ibu kan kepada anak. Kita sayang sangat anak kan, kita sayang anak, kita jaga dari kecil. Kalau seorang ibu jaga anak dari kecil, bagi makan, bagi susu sampai besar. Bila besar, anak kecilkan hati kita, apa yang kita rasa? Anak tak telefon kan, dah seminggu tak telefon ibu, apa yang kita rasa? Itulah sesungguhnya yang Allah nak kita faham, betapa Allah tu mencintai kita. Allah menunggu kita datang mengadu-ngadu pada dia, merayu-rayu pada dia kan. Sebab kasih sayang Allah tu terlalu berlipat kali ganda, jutaan kali ganda dari kasih sayang seorang ibu kepada anak. Begitu juga seorang, ini contoh seorang isteri, kita tak mahu suami menduakan kita, tapi selalu tak kita menduakan Allah kan? Selalu tak kita melebihkan suami dari Allah? Selalu tak kita melebihkan anak-anak dari Allah? Selalu tak kita melebihkan perniagaan kita dari Allah kan? Kita tak pernah bimbang pun apa-apa, tapi bila sekali Allah tarik nikmat perniagaan kita, Allah tarik semua nikmat rezeki kita, kita terus goyah hati kita, terus bimbang, macam-macam yang kita fikirkan kan. Sedangkan Allah masih di situ, Allah masih sama, Allah tetap Tuhan kita dulu, kini dan selamanya kan. Cuma perbezaan dia ialah sekarang Allah ambil satu-satu nikmat yang lain. Allah nak kita sedar bahawa yang kekal itu hanya Dia, yang mampu setia itu hanya Dia, yang mencintai, yang care pada kita setiap saat tu adalah Allah. Jadi orang kata, kalau dalam dunia training lah, kita selalu sebut experiential learning kan. Sekarang kita sedang diberikan. Jadi kalau disampaikan secara intelektual, mungkin kita tak benar-benar dapat disampaikan dari segi emosional, baru terasa dalam bentuk kuliah kan. Sebelum ni kita belajar dalam bentuk kuliah, kita baca Quran, pelajaran. Tapi sekarang Allah bagi pengalaman tu sendiri, experience. Allah mungkin ambil satu demi satu nikmat kan. Sejauh mana kita nak segera back to Allah, atau kita masih lagi merungut, atau kita masih lagi tak ikhlas melepaskan semua benda tu. Ini yang ini pesanan saya untuk diri sendiri kan.
keikhlasan tadi tu yang Allah kata kau takkan mampu menghasut Adam dan keturunannya kan. Kamu boleh menghasut siapa saja kecuali orang yang ikhlas tu. Ini ikhlas ni lah yang kita nak dapatkan. Bila Allah ambil, selama ni pun rezeki tu, semua perniagaan tu bukan milik kita, milik Allah. Sekarang Allah ambil balik. Ikhlas tak kita melepaskan? Kan dulu kita ada income yang banyak, kan setiap bulan ada duit masuk dalam gaji. Tiba-tiba sekarang kemungkinan timbul dalam fikiran kita tak ada lagi gaji bulan depan. Ikhlas tak hati kita untuk terima benda tu? Kalau itu dilakukan oleh zat yang paling menyayangi kita, berani tak kita meletakkan sepenuh diri kita, kepercayaan kita pada Allah tanpa ragu sedikit pun, tanpa lagi meletakkan pada ekonomi dunia, tanpa lagi meletakkannya pada kerajaan, bantuan kerajaan, tanpa lagi meletakkan pada usaha lahir kita? Semua Allah stopkan. Allah hanya nak kita back sepenuhnya, 100% ikhlas. Ikhlas seperti Nabi Ibrahim di waktu diminta oleh Allah untuk menyembelih Ismail. Siapa yang sanggup, seorang manusia, seorang ayah? Bagaimana cuba kita bayangkan kan, pejam mata kita bayangkan agaknya bagaimanalah Nabi Ibrahim rasakan di saat Allah memerintahkan dia menyembelih anaknya, putranya Ismail. Kita faham ini sebagai sebuah sejarah, tapi sejarah itu sedang kita lalui saat ini. Ismail itu mungkin berbentuk pekerjaan kita. Ismail itu mungkin berbentuk pendapatan kita. Ismail itu mungkin bentuk kebebasan kita keluar, kesihatan kita, orang-orang yang kita sayang, yang bukan sebenarnya hak kita. Sekarang Allah menggoncang dunia ini. Allah ingin menyedarkan kita semua, itu semua bukan hak kita. Allah ingin mengambil. Allah yang Tuhan punya segalanya ingin mengambil balik satu persatu dari kita. Ikhlas tak kita? Kalau kita punya keikhlasan, syaitan takkan mampu menghasut kita. Tapi kalau kita tidak ikhlas melepaskan, syaitan akan berbisik berbagai perkara. Apa nasib aku di masa depan? Apa akan jadi pada anak-anak? Apa akan jadi pada bisnes? Apa akan jadi aku makan atau tak nanti? Apa aku akan selamat dari virus ini? Dan di sinilah kejayaan syaitan merosakkan umat Islam, merosakkan iman kita. Bila kita tidak ikhlas melepaskan semua yang Allah beri pinjaman pada kita. Jadi ini saatnya sekali, kan? Saatnya kita untuk mengingati bahawa tiada yang kekal, tiada yang abadi melainkan Dia. Saya teringat ada satu video, satu video yang pernah ada yang forward dalam grup kan, tentang sepasang pasangan kekasih kan, baru kahwin. Jadi suami ni datang ke tempat isteri bernikah, kemudian bawa balik isteri dia. Baru kahwin kan, jadi nak bawa balik tu mereka perlu melalui naik sebuah sampan melalui lautan untuk pergi ke pulau tempat tinggalnya mereka nanti kan. Jadi dalam perjalanan tu menaiki kapal tu, menaiki sampan tu, tiba-tiba ribut berlaku. Oh ya. Kan, ingat ribut berlaku. Bila ribut berlaku, si isteri ni, tapi suami tu ni tenang panik, kan? Dia panik, dia pegang semua benda, dia takut sangat kan. Pegang semua, dia panik sangat. Tapi suami tenang aja. Suami dia ni pahlawan. Ada pedang kan? Ada pedang kan. Jadi dia pahlawan. Jadi suami dia tenang sampai si isteri dia tanya, "Wahai suamiku, kenapa engkau begitu tenang sekali? Engkau tidak takut ke dengan ribut yang berlaku ni, dengan taufan yang berlaku ni? Apa nasib kita? Apakah kita akan mati ni?" Dia dah panik dah sangat. Si suami menjawab. Suami dia jawab macam mana? Dia ambil pedang, dia letak dekat tengkuk si isteri. Lepas tu dia tanya pada sang isteri, "Apakah kamu takut?" Lepas tu isteri dia menjawab, "Kalau sekiranya abang yang pegang pedang, saya tak takut." Kan? Terus tu apa suami dia jawab? Suami dia tanya, "Kamu tak takut ke pedang ini akan melukakan kamu?"
Si isteri jawab, dia kata, tak, aku yakin pedang ni tidak akan melukakan. Engkau takkan sampai hati untuk melukakan aku. Kerana sebab engkau menyayangi Engkau menyayangi aku, engkau mencintai aku. Lepas itu si suami tersenyum dan suami kata, disimpan pedang dia, dia kata, begitulah aku saat ini. Aku yakin Tuhanku mencintai aku. Kan, Tuhanku akan melindungi aku. Semua ribut taufan yang akan berlalu dan kita akan selamat melaluinya kerana keyakinan kita pada dia. Wah, lepas tu si isteri pun mulai tenang dan ribut pun hilang dan mereka selamat sampai ke. Rasanya dalam kisah tu dia sampaikan juga kan, kalaupun kan maksudnya whatever is the outcome kan, betul. Kalau sekalipun kita tidak selamat, kita berlaku sesuatu lah, itu pun aku ikhlas kerana aku yakin itulah yang terbaik yang diberikan oleh Tuhanku. Kan, jadi keyakinan itu membuatkan manusia tu jadi tenang dan ikhlas, sabar. Jadi begitulah apa yang kita lalui saat ini kan, dengan keadaan yang tak menentu ni, dengan ke depan yang tak pasti. Ibarat kita di atas kapal yang sedang ribut ini, ada orang yang seperti sang isteri, panik, takut kan, sebab keyakinannya kepada siapa yang menakdirkan itu semua. Tapi ada juga yang seperti sang suami, tetap tenang, tetap ikhlas kerana dia tidak lagi memegang kepada apa yang akan berlaku. Dia tidak memilih takdirnya, dia serahkan takdirnya kepada Allah, kepada Tuhan yang dia yakin akan memberikan takdir yang terbaik. Jadi semoga kita dapat mencontohi sang suami dan kita mengambil iktibar dari itu supaya kita juga tenang kan. Ketenangan kita tu hanyalah kerana kita yakin pada Allah dan kita kenal Allah. Kalau kita belum cukup kenal Allah, inilah waktunya untuk kita mengenali Allah, untuk mengenali Allah, siapa sesungguhnya di balik semua yang berlaku ini. Kan, siapa di balik yang menciptakan alam ini? Kalau kita pandang keluar, kita dah tak mampu keluar kan, kita nampak matahari terbit pagi, matahari tenggelam. Siapa di balik ini semua kan, yang menciptakan kita walaupun kita merasa tidak pernah meminta untuk dilahirkan, tapi dia menciptakan kita. Dia meniupkan roh ke dalam diri kita. Dan ada perjanjian. Ini dalam Al-Quran diceritakan kan, Allah bertanya kepada roh, apakah aku Tuhanmu? Kita menjawab benar. Ya, maksudnya kan 172. Al-A'raf 172 kan, apakah aku Tuhanmu? Benar. Aku bersaksi bahawa engkau adalah Tuhanku. Jadi kita dah bersaksi, kita dah berjanji pada Allah bahawa kita ni adalah hamba, dia adalah Tuhan. Dan kita dihidupkan di dunia ini kerana Allah ingin kita hidup di sini, ada misi yang diberikan. Bukan kita hidup di dunia ini kerana kita inginkan kehidupan ini dan kita yang ingin jadi seperti itu, mau takdir seperti ini, tidak. Tapi Allah yang menyiapkan semuanya. Kita hanya melaluinya dengan bersungguh-sungguh melakukan terbaik yang kita mampu. Ya? Dan Allah itu setiap saat menanti kita kembali. Kan? Allah tu, saya bayangkan tu kan, Allah memandang kita sibuk setiap hari dah. Dia tengok je hamba dia yang sibuknya, Masya Allah. Solat pun terang-tonggik, tak faham apa yang dibaca kan. Doa pun baca panjang-panjang tapi tak faham apa yang diucapkan. Hatinya ke lain, tangannya ke lain. Tangan menadah tapi fikiran ke lain, hati ke lain. Ya Allah, sibuknya hamba-Ku cari rezeki kan. Ya Allah, sibuknya hamba-Ku berpolitik. Ya Allah, sibuknya bergaduh sana sini kan. Ya Allah, sibuknya menjawab-jawab di Facebook. Ya Allah, sibuknya berkecil hati orang ni, kecil hati orang tu. Ya Allah kan. Jadi Allah melihat kita, tapi Allah terus memberi kesempatan kepada kita kan. Allah terus memberi kesempatan, bilalah hamba-Ku kembali kan. Allah memberi peluang kepada kita. Selagi nyawa belum dicabut, Allah membuka kesempatan taubat. Allah memberi pelbagai peringatan yang datang setiap hari. Namun mungkin kita tidak pernah melihat kesempatan ini kan. Dia berlalu begitu saja. Ibarat setiap hari kan kita jalan di satu jalan, setiap hari kita nampak ada duit di depan mata kita. Ada duit, kita ambil. Wah, rezeki. Kita jalan lagi nampak ada duit. Wah, kita ambil lagi. Wah, rezeki. Banyaknya rezeki. Jalan lagi ada duit, kita ambil. Tiba-tiba jalan lagi, tiba-tiba ada
batu kena kat kepala kita, aduh sakitnya, dia kata. Siapa paling batu ni? Baru kita tengok ke atas, baru kita cari dari mana datangnya batu ni. Tadi duit yang jatuh ada di hadapan mata kita, kita tak tahu, kita tak tanya pun dari mana datangnya. Tapi bila Allah bagi batu satu, bagi musibah, bagi masalah, baru kita terus, kenapa jadi macam ni? Kenapa jadi macam ni? Dah berapa 30 tahun hidup dengan rezeki yang Allah bagi, tak pernah sehari pun kelaparan. Kan mungkin ada kot lapar-lapar sikit kan, tapi tak pernah kebuluran. Kan kita setiap hari ada pakaian untuk dipakai, ada nasi untuk dimakan. Kan kita alhamdulillah, kita bersyukur, kita hargai. Tapi sekali Allah tarik, kita dah mula bimbang dan sebagainya. Di sinilah Allah sayangkan. Allah ingin kita kembali dengan sepenuh hati, dengan 100% keyakinan, bukannya 98%, bukannya 78%, tapi 100% bahawa Allah lah segala-galanya. Allah lah yang tempat yang pergantungan kita yang sesungguhnya, bukan duit. Banyak orang bertuhankan duit sekarang ni. Banyak orang bertuhankan customer. Banyak orang bertuhankan government, kerajaan sanggup bergaduh nak pilih pemimpin yang terbaik, padahal kita pun tak tahu pemimpin mana yang terbaik. Buat je lah ala kadar yang sepatutnya kan. Selebihnya doa, solat hajat, minta pada Allah. Pemimpin itu adalah gambaran rakyat. Kalau kita marah pemimpin, itulah gambaran kita kan. Allah akan naikkan sesuai dengan apa rakyat. Jadi kalau rakyat nak pemimpin yang baik, kita jadi baik kan, kita jadi orang-orang yang amanah, orang yang jujur, insya-Allah Allah akan naikkan pemimpin yang amanah dan jujur. Begitu juga dengan rezeki. Kita, kalau Allah izinkan kita hidup, Allah pasti memberi kita rezeki kan. Kalau dah sampai masanya kita untuk meninggal dunia, Allah akan putuskan rezeki kita, walaupun duit masih banyak dalam bank kan. Dah tak ada dah, semua terputus, nikmat semua terputus. Itu tandanya dah akhir kehidupan kita. Jadi jangan takut, jangan bimbang. Dapatkanlah, kembalikanlah kan, jawablah pertanyaan untuk apa sesungguhnya kita hidup ini kan. Allah ciptakan kita dari tiada kepada ada, dan Allah dah bagi tahu yang pasti itu adalah kematian. Tak ada yang lain yang pasti ya. Masa depan tak pasti. Walaupun ekonomi negara baik, tapi kita belum tentu baik kan. Allah boleh naik, Allah boleh turunkan sekejap mata. Sekarang Allah tunjukkan hanya melalui satu virus yang halus, sangat-sangat halus ya. Masya-Allah kan? Satu dunia kecoh. Betapa Allah mengajar Fir'aun kan, bagaimana Fir'aun, Namrud hanya dimusnahkan oleh benda-benda yang kecil. Begitu juga kita sekarang. Mungkin kesombongan manusia zaman ini dah melebihi itu semua, maka Allah datangkan makhluk yang terkecil. Allah nak bagi tahu jangan sombong. Baru datang virus kecil ini dah rosak semua kita, kehidupan yang kita atur, yang kita plan, yang kita rancang selama ini. Kembalilah pada aku kan? Kita sedar kita dulu hidup dan sekarang akan mati. Yang pasti itu hanyalah kematian. Jadi kita terima hakikat itu, kita prepare untuk kematian kita ya? Apa yang kita perlu untuk prepare kematian, do the best. Do the best yang kita boleh. Mungkin coach ada tips untuk mereka yang sedang menghadapi kan, sebab ni kan tajuk tentang mencintai dia kan. Jadi apa perbezaan orang-orang yang beriman kan dengan orang-orang yang tidak kan. Sebab saya walaupun dah cerita lama tentang apa Panglima tu, tentang warrior dengan wife dia dalam sampan tu kan. Jadi untuk sampai ke tahap di mana dia rasa tenang tu kan, saya rasa ramai orang yang tak tenang kan. Jadi macam mana kaitan cinta dan juga ini soal keyakinan ya, soal keyakinan, soal keimanan ini tidak cukup hanya belajar ya, dia perlu ada proses yang Allah akan bagi pada kita untuk kita mendapatkan keyakinan itu. Seperti apa yang berlaku pada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim untuk mendapatkan keyakinan yang teguh itu, Allah uji dia dengan perintah menyembelih Ismail. Kan bukan Allah ingin disembelih Ismail, tapi tes ujian itu yang akhirnya meningkatkan iman dia. Kan keimanan ni meningkat bila adanya ujian. Jadi kita kena ikhlas terima ujian kalau kita nak tingkat iman. Tak mungkin iman kita meningkat tanpa tiba-tiba nak magic je kan. Saya nak iman yang tinggi, tapi ya Allah janganlah uji saya. Ya Allah janganlah susahkan saya tak nak. Tapi nak tak iman yang tinggi? Nak. Tak boleh kan.
biasa diajar shortcut, nak rezeki shortcut, nak itu semua shortcut, nak senang-senang. Realitinya tidak. Realitinya kita ikut sahaja apa yang Rasulullah lalui. Rasulullah kekasih Allah, Nabi akhir zaman, manusia yang paling terbaik, manusia yang dicintai oleh Allah, kan? Yang akhlaknya yang terindah, tapi juga dimusuhi. Allah biar dia kehilangan orang yang disayangi. Kita baru meraihkan Isra Mi'raj, kan, bagaimana Rasulullah kehilangan Siti Khadijah. Allah ambil, tak cukup hilangan Siti Khadijah, Allah ambil bapa saudaranya Abu Talib yang selama ini menjaga dia. Kemudian tak cukup itu, berlaku waktu itu boikot, di mana pihak Quraisy semua memboikot orang Islam. Macam kita sekarang ni nak makan dicatu, nak keluar tak boleh. Tapi zaman tu lebih dahsyat lagi, kan, nak makan tak ada makanan, nak makan Rasulullah diikat perutnya dengan batu lagi, kan, waktu tu. Bayangkan dalam keadaan Rasulullah diuji seperti itu, para sahabatku. Rasulullah diuji bukan kerana Allah tak sayang, tapi Allah nak tingkatkan iman dan darjat kita. Begitu juga kita sekarang. Memang kita iman tak kuat, tapi inilah proses yang sedang Allah lakukan untuk meningkatkan iman kita. Allah akan ambil apa yang kita paling sayangi. Kalau kita sayangkan perniagaan kita, Allah akan ambil. Sebab Allah nak kita cinta pada Allah lebih dari segala-galanya. Dan Allah boleh bagi kita balik, kan? Kalau Allah mudah ambil, Allah boleh bagi dengan sekelip mata saja, kan? Cuma sekarang yang penting adalah hati kita bagaimana. Ya, banyak orang yang Rasulullah juga pernah dalam keadaan kemiskinan, tapi Rasulullah juga pernah berada dalam kekayaan. Tapi kekayaannya bukan untuk dirinya, untuk umat, untuk agama, kan? Hatinya tidak lagi terkait dengan semua itu. Begitu juga para sahabat, hatinya tidak lagi terkait dengan harta. Kerana itulah Allah memberikan dia harta. Sekarang kita banyak berlaku, kita hanya mulut aja, ya Allah bagilah aku kaya, aku akan bantu banyak orang. Tapi sebenarnya dalam hati, bestnya kalau kaya, ada banyak duit, boleh buat macam-macam, aku tenang hidup. Tenang hidup. Kaya tu bila tenang hidup. Tenang hidup tu bila kaya, bukan kerana bila ada Allah. Sebab tu Allah ambil, ya? Allah sayang kita. Jadi pertanyaan Encik Razif tadi, saya bukanlah pakar, tapi ini apa yang saya rasakan sendiri. Saya pernah menyayangi anak saya, sangat-sangat menyayangi, kan? Allah ambil dan sekelip mata, masih segar, masih cute, lompat-lompat, main-main. Tiba-tiba esoknya aksiden dan meninggal dunia. Sekelip mata Allah boleh ambil. Jadi kalau hati kita waktu itu tak ada Allah, kita boleh gila, kita boleh rasa menyesal, kita boleh rasa menyalahkan diri dan sebagainya. Tapi bila ada Allah, kita just kita ikhlas terima itu takdir Allah yang terbaik. Allah di atas segala-galanya, ya. Begitu juga yang sekarang kita lalui, kan, apa yang kita hadapi saat ini, kan, Allah sedang menguji kita. Ikhlaslah terima ujian ini. Yang pertama, ikhlas saja dulu. Bila anda ikhlas, bila kita ikhlas, kita tenang, ya. Bila kita tenang, hati kita lapang, kita akan nampak jalan. Kita akan nampak sesuatu yang kita tak nampak di waktu kita dalam keadaan yang tak tenang. Jadi untuk dapatkan rasa ketenangan itu adalah ikhlas menerima ujian itu. Itulah yang boleh saya jawab sedikit, kan. Ada tu yang kata-kata semalam, kan, tentang bagaimana saat pertemuan kita dengan Allah, Allah merindui dan kita macam mana, ingat tak? Yang Allah kita ingin sebuah pertemuan dengan Allah di mana kita mencintai Allah dan Allah mencintai kita, kan? Kita nak kembali kepada Allah dalam keadaan kita nak bertemu dengan Allah dan Allah pun nak bertemu dengan kita. Ini meredai. Kita nak kembali dalam keadaan yang terbaik, ya. Nak tak nak, kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Dan kita boleh prepare bagaimana kematian yang kita inginkan dengan cara menentukan perjalanan kehidupan kita saat ini. Bukan soal rezekinya, bukan soal duitnya, tapi hati kita lah yang utama. Yang pertama sekali adalah hati kita. Kalau Allah takdirkan, seandainya Allah takdirkan, minta dijauhkan, tapi kalau Allah takdirkan kita terkena virus ini,
apa yang akan kita pertama yang akan terdetik di hati kita? Dan ini saya mengajak diri saya sendiri. Yang pertama, kita terima dengan ikhlas. Terima dengan ikhlas. Ya Allah, tidak ada lebih aku geruni dari neraka-Mu, Ya Allah. Tidak lebih ada yang aku cintai melebihkan cinta kepadamu, Ya Allah. Kita minta pada Allah. Mungkin sukar nak dapat, tapi kita yakin Allah akan bantu kita. Kita tak layak syurga Allah, tapi kita tak ada pilihan. Kita cinta, kita tahu kita tak layak syurga Allah. Tapi apakah kita punya pilihan yang lain? Apakah kita sanggup masuk ke neraka? Kita tak sanggup masuk neraka. Walaupun kita tak layak masuk syurga, Allah nak kita usaha masuk syurga. Jadi semua apa yang berlaku hari ini, kan, perjalanan kita hari ini adalah semua untuk mempersiapkan kita menjadi hamba Allah yang ikhlas, kan, hamba Allah yang ready, kan, ready sebelum kematian datang pada kita. Ready dulu. Kita merasa kekurangan sekarang, kita merasa ketidakselesaan, kita merasa sedikit ketakutan, kita merasa sedikit kesedihan, just untuk kita back pada Allah balik, kan, untuk kita menyedari bahawa tiada yang lebih yang mampu membantu kita saat ini, kan, melainkan Allah. Ada Cik Razik tambah apa-apa? Saya rasa sangat tak speechless sebenarnya nak cakap, bahawa saya rasa ini sebuah ujian yang kita hadapi, dan COVID-19, kan, ini sebuah dugaan, dan benda ni benar-benar kita rasai, menusuk ke hati, ke jiwa, sebabkan apa yang berlaku ni is real, kan, dan kita rasa benda tu dekat, kan. Padahal banyak kejadian-kejadian sebelum ni yang kita rasa berlaku tapi kita rasa jauh, kan. Tapi ini yang sedang berlaku dan kita rasa dekat sangat, kan. Jadi semoga kita keluar daripada kejadian hari ini, keluar daripada apa yang berlaku hari ini, menjadi seorang yang lebih beriman dan bertakwa kepada Allah, lebih dekat kepada Allah. Dan sekiranya benda ni berlaku dan ketentuan ilahi bahawa kita menjadi, bukan kita minta, kan, menjadi korban pada, kan, tapi bagaimana supaya kita mencintai Allah dan mengikhlaskan hati untuk menerimanya, kan. Siapa pun kita, kan, saya tak boleh mendabik dada kata insya-Allah saya tak, kan. Tapi sesiapa pun yang kena ni, maksudnya bagaimana supaya kita dalam Allah keadaan mencintai Allah. Allah janji syahid, kan, dan mencintai kita doa minta pada Allah, ya Allah, aku inginkan sebuah kematian dalam keadaan yang terbaik, iman yang paling tinggi, dalam keadaan aku mencintai Engkau di atas segala-galanya, kan. Kemudian bila kita ada hal itu, kita punya keberanian, kita tidak lagi takut mati, kita tidak lagi cintakan dunia. Yang kita ada hanyalah cinta Allah, ya, kan. Kita akan mampu menghadapi apa saja. Kalau ditakdirkan kita akan menghadapi satu keadaan di mana makanan bercatu, susah nak dapat, it's okay. Tapi kalau Allah takdirkan nanti Allah bagi balik semua kemudahan, Allah bagi balik kesenangan, kita dah ingat pengalaman ini, kita tidak akan jadi sombong lagi. Kita tahu Allah boleh ambil semuanya dalam sekelip mata saja. Benda yang kita bina berpuluh tahun, Allah boleh hilangkan dalam satu hari, ya. Jadi kita akan menjadi, kita sangat menghargai, kita sangat mensyukuri, kan. Jadi ambil kesempatan ini untuk kenali benar-benar siapa itu Allah, kan. Kita hayati, kita fahami semua sifat-sifat Allah, kita baca Asmaul Husna, kita, kalau bagaimana kita nak kata kita cinta kalau kita tak pernah kenal dia, kan. Macam mana, contohlah macam suami kita, kan, kan, macam saya kata saya sayang kat Pak Razif, kan. Apa sebab yang saya sayang kat Pak Razif? Sebab dia penyayang, dia pengasih, kan. Saya sayang dia sebab dia care, kan, dia caring, dia ambil berat, kan. Kalaulah manusia yang pengasih, penyayang pun kita jatuh cinta, apatah lagi Allah yang maha pengasih, yang maha penyayang, yang maha pemurah, kan. Sepatutnya kita lagi jatuh cinta berkali-kali daripada kita cintakan bersuami, kita cintakan anak-anak, kita cintakan pemimpin yang adil. Allah tu maha adil, dan jadi cuma perasaan cinta tu tak kuat kerana kita belum kenal dia. Tapi
kalau kita kenal dia, Masya Allah, kita akan jatuh cinta pada Allah berkali-kali setiap hari. Setiap saat yang kita lihat, yang kita nampak hanyalah Allah, kebaikan Allah, kasih sayang Allah. Kita makan nasi kosong pun kita boleh menangis. Ya Allah, berapa ramai yang terlibat dalam membawa nasi ini kepada aku. Perlukan orang yang menanam padi, perlukan pengisar padi, perlu ada orang driver lori untuk bawa beras ni, perlu ada peniaga yang menjual beras ni, perlu ada orang yang masuk ke di pasar raya jual, perlu ada orang yang masak nasi ni baru sampai ke pinggan aku dan aku makan. Ya Allah, betapa puluhan orang yang terlibat untuk membawa sesuap rezeki ke mulut kita. Apakah kita pernah sedari semua ini? Atau kita makan aja tanpa ingat apa-apa? Nasi kosong je, kita katakan. Sedangkan Allah memperjalankan banyak orang just untuk memberi kita rezeki, untuk memberi kita makan. Jadi waktu inilah untuk waktu kita refleks balik betapa banyaknya nikmat Allah yang selama ni tidak kita syukuri. Dan Alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk hidup, untuk menghargai semua hal ini kan. Semua makanan yang mampu kita hidangkan pada keluarga, pada anak-anak. Cuba kita fikir, ikan datang dari mana? Kita tak perlu pergi ke laut untuk tangkap ikan. Ikan ada dalam freezer kita, ikan ada. Kita tak perlu menternak ayam. Ayam ada datang ke dalam rumah kita untuk kita masak, untuk kita hidangkan. Kita nak cili, kita tak perlu tanam cili. Allah dah perjalankan, masing-masing orang ada tugasnya, ada peranan hingga akhir. Cili datang pada kita. Ya Allah, terlalu banyaknya nikmat yang Allah bagikan untuk rumah ini yang kadang-kadang kita tak syukuri. Kita rasa sempitlah rumah ni, tak cantiklah rumah ni, tapi berapa ramai orang yang terlibat dalam membina rumah ini kan? Ini yang semua yang ini kesempatan. Kita ada banyak masa sekarang untuk kita lihat satu persatu. Masya Allah, nak bayar satu organ badan kita pun tak terbayar kita kepada Allah. Dengan zikir kita, dengan solat kita tak terbayar. Sebiji mata pun kita tak terbayar kepada Allah. Apalagi kita nak bayar oksigen yang Allah bagi kan, kaki yang Allah bagi, mulut yang mampu bercakap ini, semuanya tak mampu kita bayar. Hanya dengan solat, puasa yang kita lakukan dalam keadaan penat, dalam keadaan malas, dalam keadaan kadang-kadang terpaksa. Tapi betapa baiknya Allah itu, Masya Allah. Kita kan sikit aja, anak tak dengar cakap dah marah kan, dah kecil hati, tak kenang jasa kita kata. Tapi kita kenang tak jasa Allah? Kita kenang tak semua kebaikan Allah pada kita ya? Jadi ini bukan apa yang saya sampaikan ni bermaksud saya dah lakukan semuanya. Ini reflection untuk diri saya kan. Apa yang saya sampaikan ini terutamanya untuk diri saya sendiri, untuk anak-anak saya kan, untuk kita semua, just supaya perjalanan kita 14 hari atau berapa hari sekalipun ini tidak lain hanyalah menjadikan kita hamba Allah yang lebih baik, hamba Allah yang lebih mencintai Allah kerana dia kenal Allah dan kita hidup untuk Allah. Beautiful, insyaAllah. Kita selama ni dalam kesibukan kan, mungkin tak sempat untuk melihat semua ni. Sekarang kita ada masa, marilah kita sama-sama kan? Saya mengajak diri saya, kita renungkan bersama satu persatu nikmat Allah di sekeliling kita dan menghayati Asmaul Husna, sifat-sifat Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Melindungi, Maha Menjaga, Raja segala raja kan. Nama-nama Allah yang indah. Kita zikirkan Asmaul Husna sama-sama ya. Kita jadikan amalan setiap pagi kan. Mungkin kita nak akhiri live hari ni pun kita zikirlah Asmaul Husna sama-sama ya, menunggu maghrib ni. Apa kata kita zikir sama-sama. Dan kita juga doakan sama-sama bahawa new cases dekat Malaysia itu berkurangan, kerana pada 20 hari bulan kita ada 130 kes, pada 21 hari bulan kita ada 153 kes, pada 22 hari bulan kita ada 123 kes, dan 23 hari bulan kita ada 212 kes, dan hari ini kita ada 103 kes kan. Jadi semoga benda ni downward trend, dan kita doakan kita semua makin lama makin kurang kan kes-kes
yang terkena coronavirus. Kan kita doakan bersama, kita minta pada Allah semoga Allah kabulkan, diangkat semua wabak ini, dan kita boleh hidup dengan lebih baik, mengabdikan diri pada Allah. Mari kita doakan bersama-sama. Ya Allah, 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 Ya Allah. Astaghfirullah. Ini nada Asmaul Husna yang Pak Ari dapatkan ketika mengerjakan haji. Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahhar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi', Ya Mu'iz, Ya Mudhil, Ya Sami', Ya Basir, Ya Hakam, Ya Adil, Ya Latif, Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur, Ya Shakur, Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqim, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Karim, Ya Muqim, Ya Mujib, Ya Wasi', Ya Hakim, Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'is, Ya Shahid, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Muhsin, Ya Mubdi, Ya Mu'id, Ya Muhyi, Ya Mumit, Ya Hayy, Ya Qayyum, Ya Wajid, Ya Majid, Ya Wahid, Ya Samad, Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Awwal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Wali, Ya Muta'ali, Ya Bar, Ya Tawwab, يا متقي يا عفو Ya Afu, يا رؤوف Ya Rabb, يا أحد Ya Ahad, يا Ya مالك Malik, الملك يا ذا الجلال والإكرام Ya Muhsin, Ya Jami', Ya Ghani, Ya Mu'min, Ya Mani', Ya Adha, Ya Nafi', Ya Nur, Ya Hadi, Ya Bari, Ya Baqi, Ya Waris, Ya Rashid, Ya Sabur, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Jadikanlah kami orang yang dekat padamu, Ya Allah. Amin, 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 Ya Rabbal Alamin. Semoga jumpa lagi esok jam 6